baik ni. Hey, what's up guys, welcome back to my channel. Per siapa yang belum subscribe dan juga komen, sila buat sekarang. Alright, so sekarang ni macam apa konten depan ni? Kita ada set Burger King. Kan? Ni bukanlah kata review menu baru ke apa, just saya nak buat video makan-makan je. Number saja, dia ada join satu kontes yang dibuat oleh Burger King, di mana hadiah mingguan dia ialah PS5 setiap minggu. Satu PS5. Member saya ni ada jenis yang dah lama lah minatkan PS5 ni. Why not kan beli banyak-banyak. Spin number tu macam banyak lah sikit kan. Kalau tak silap saya macam tu lah. Dan dia beli banyak-banyak, dia pun sedekah lah member yang duduk kat taman saya ni. Jom kita tengok makan apa. Sekarang ni pukul 11.46 minit malam. So ni makan kali kedua, which is Burger King. So kita tengok dalam dia ada apa. Fries. Burger King kan? Eh? Ada burger lah. Kita tengok air apa yang dia bagi ni. Oh, besar ni. Air cook ni. Bismillah. Air cook. So, kita dapat burger. Fries dengan air. So, burger dia kita tengok sikit. Burger apa tu? Burger. Yo, mushroom ke? Okay, siapa korang enjoy si makan? Just video enjoy makan je, bukan pasal review ke apa. Rasanya ni chicken smoke eh. Apa? Smoky chicken lah. Something like that lah, I think. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Fresh. Let's enjoy the meal. Angkut. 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 Ini gak apa ya. Ini macam sedap dia. By the way, besok saya ada shooting untuk exercise. Nanti saya akan post lah. Maksudnya video ni akan post lambat sikit. Nanti korang tengok. And korang komen dekat situ lah. Best ke tak best video tu. Okay. Macam mana kualiti semua. Sedap. Ini benda ni lah. Black pepper ke? Dia ke smoke. Serangga lah. Nama menu pun tak tahu. Perkena dengan kok tengah-tengah malam ni. Hei. Hashtag cheat day bro. Hari ni member saya hantar. Dia cakap kan, weh lama lu tak nampak ke. Dah lain lah, memang saya pun lain. Dia pun dah lama tak jumpa saya. So bila jumpa balik memang dah lain lah. Satu hal, lepas tu dia cakap, eh sorry lah duk, ganggu diet kan. Tak apa dam. Tak ada hal dam, boleh dam. Untuk kau semua boleh dam. Untuk kau semua boleh, tak ada hal. Member nak bagi apa-apa, aku tak ada pun masalah. Dengan diet aku ke, dengan apa benda ke, tak ada masalah pun. So kalau kau nak bagi, bagi je. Okay. So guys, sambil-sambil saya makan ni, saya nak cerita sikit lah yang sesiapa yang nak join team media sukarelawan, korang boleh tekan link dekat description. Team sukarelawan media. Okay, team sukarelawan media ni, dia function dia ialah, dia ada banyak scope. Dia ada cameraman, videographer, penyunting, semua. Dia ada banyak. So, saya ambil bahagian yang saya baru dia buat lah. So korang kalau berminat nak join team media sukarelawan as a videographer boleh, photographer boleh, script writer boleh, kewartawanan boleh, korang tekan je link dekat description bawah, korang boleh join. And make sure bila daftar tu kena join lah, kena ada dalam program tu. Janganlah daftar tapi tak pernah join program kan. So korang kena join lah program tu and aktif lah kalau boleh kan. By the way Dam, thank you Dam. Benda saya makan malam-malam sini Dam. Tak apa Dam, lain kali kita boleh collab Dam. Jadi so Dam, kau halu-halu je aku Dam. Aku boleh collab dengan kau Dam, anytime. Adam ni sebenarnya dia ada YouTube channel juga. So kalau korang nak check it out, link YouTube channel dia ada dekat bawah. So korang boleh check it out link YouTube channel dia. Banyak baju, tak tahu boleh habis ke tak ni. Cheat day is real, boss. So guys, jangan lupa untuk klik like, share, komen dan juga subscribe saya. Thank you for watching. Thank you for stay from the start of video until the end of the video. So guys, see you in the next video.